ambil yang umi kita tu macam nak minum. Assalamualaikum Nik Tak bagi nak jadi dunia tu. Waalaikumsalam. Oh, tak sangat suara je. Selamat pagi Zah. Selamat pagi. Alhamdulillah. Nik Faizal ni dia kita yang setia lah ya. Zah mungkin boleh cerita kongsi pengalaman sikit Zah. Anak-anak guna Immufor Zah. Sebagai pengganti kepada paracetamol rumah kan. Boleh tak Zah cerita sikit pengalaman anak-anak guna? Kalau contohnya kalau dia bagaimana Zah? Nik Faizal ada kata. Alhamdulillah lah, kalau biasalah guna ambil budak-budak guna ni. Kalau rasa nak batuk rasa semua bagi sebiji okey lah. Esok tu release lah. Besok terus. Contohnya siapa dia Zah? Anak mana? Umur berapa? Siapa dia? Anak paling kecil sekali lah. Apa ni? Biasalah budak-budak ni. Umur dalam 9 tahun. 9 tahun. So dia macam mana Zah? Dia selalu mengadu ni. Semua batuk apa ni. So apa you buat? Rasa nak demam. Bagi sebiji. Besok release lah. Esok tu. Bukan sehari tu. Besok terus. Okey terus. Boleh main terus. Tengok izin Allah. Tu perlu ada Immufor kat rumah. Biasalah. Tak, lepas tu you sendiri macam mana Zah pengalaman guna Avalipid ni? Boleh tak kongsi sikit? Saya sendiri biasa. Kalau tak tengok biasa lah tengok ting tak apa dah. Tengok ting Avalipid. Tak payah makan lagi. Belum makan lagi. Tengok ting tu dah okey dah. Dengar you tak pernah dah tengok ting. Tak pernah kata testimoni macam ni kan? Macam mana? Testimoni kita selama ni dia kena makan dulu baru dapat kesan. Ni Faizal ni tak perlu, dia tengok ting tu pun dah sihat. Tengok ting pun dah sihat dah. Tak perlu makan lagi. Tak perlu. Pengalaman sendiri guna macam mana? So far alhamdulillah lah. Saya ni pernah masuk MRI dah buat apa ni sakit apa ni slip disc ya. Asal slip disc. Okay. Asal tu slip disc. So abang ni kita ni memperkenalkan ni produk Lifeline ni. Dari situ bila makan tu alhamdulillah. Sampai sekarang ni tak ada lagi dah sakit pinggang. Allah. Okey dah. Pernah masuk MRI tu. Pernah masuk dah. Slip disc. Okey. Batu karang pun ada sikit hari tu Zah. Batu karang pun ada sekali. Batu karang tu diperkenalkan company Immufor. Tak, Zah. Batu karang tu sampai masuk hospital juga tak? Masuk hospital. Masuk hospital kencing berdarah. Masuk hospital kencing berdarah. Doktor cakap ni kena buat laser lah. Sebab batu karang. Batu karang buat laser, tapi laser itu tak jadi. Tak makan. Mungkin batu tu besar sangat kot batu karang tu. Dari mana dia buat laser tak jadi. Tak move. Batu tak move. Tak keluar. Tak keluar. Bila saya makan ni Immufor yang you bagi hari tu lah. Bagi sekali hari tu bila masuk toilet nak kencing tu keluar darah. Terus pecah. Pergi hospital balik. Doktor cakap tak ada lah. Ada kecil-kecil. Dia kecil-kecil halus-halus dia. Tak ada dah yang besar-besar. Ketul-ketul besar-besar tu tak ada dah. Allahu akbar. Immufor. Dengan Immufor je. Sebiji Immufor pagi, sebiji malam. Sampai sekarang tak ada lagi lah. Tak makan ubat dah. Tuan ubat sekarang tak makan dah. Alhamdulillah. Mana sihat secara sekolah jadi tu abang. Sihat balik lah.